Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Innal hamdalillah nahmaduhu wanasta wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlil fala hadiyalah Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd قال تعالى في التنزيل يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد Marilah sama-sama kita memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kita terhadap Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat untuk kita hidup sekali lagi, untuk kita bernafas sekali lagi, untuk kita membukakan mata kita pada hari ini dan di antara tanggungjawab kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala untuk kita mensyukuri nikmat yang telah diberikan olehnya sebagaimana yang telah ditetapkan sebagaimana telah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam kitabnya wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun yang bermaksud dan aku yakni Allah Subhanahu wa taala tidak menciptakan manusia dan juga jin manusia dan juga jin adalah dengan tidak lain dan tidak bukan untuk kita menyembah kepadanya iaitu Allah Subhanahu wa taala. Dan insya-Allah pada hari ini kita akan menyambung kuliah kita di dalam pengungsian hadis-hadis daripada kitab Riyadus Salihin di dalam bab yang baru di dalam bab solat witir. Bab ke-205 yang berbunyi Babul Hathi ala solatil witri wa bayani annahu sunnah muakkadah wa bayan waqtihi yang bermaksud anjuran melakukan solat witir dan huraian bahawa solat ini adalah solat sunnah yang dikukuhkan serta huraian mengenai waktunya insyaallah pada hari ini kita akan ada adakan pengungsian yang ringkas berkenaan dengan solat witir dan sebagai mana yang kita tahu solat witir itu adalah solat witir yang sangat-sangat digalakkan untuk kita melakukan di dalam aktiviti-aktiviti harian kita. Sebagai mana yang kita mengetahui solat witir itu adalah solat sunnah yang amat-amat digalakkan dan disunnahkan oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ada di antara masa-masa yang lain kita juga mendengar tentang Qiyamul Lail. Kita juga sering mendengar Qiyamul Lail dan juga solat tahajud. Kita sering mendengar Qiyamul Lail, solat tahajud dan juga solat witir. Kesemuanya kita disunahkan untuk kita melakukan pada waktu malam. Apakah... Di antara masa-masa yang terbaik untuk kita melakukan solat ini, solat ini yang terbaik untuk kita lakukan adalah pada 1/3 malam. Kalau kita nak kira 1/3 malam itu adalah daripada dalam jam selepas jam 2 lah. Dalam selepas jam 2 dan juga lebih kurang jam 2 ataupun jam 3 malam. Di mana untuk kita disunahkan untuk kita mendirikan sembahyang sebagaimana yang telah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Muzammil ayat yang ke-73 A'udzubillahi minasyaitonir rajim kumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'an tartila yang bermaksud berdirilah malam untuk bersembahyang walaupun sedikit atau separuh atau kurangnya dan membacalah al-Quran dengan cara-cara yang tartil di mana ayat al-Quran yang telah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya kita menjaga solat malam kita ataupun amalan-amalan yang khususnya pada malam-malam hari. Kalau kita nak solat sunnah, biasanya kita solat sunnah tahajud lah. Kita solat sunnah tahajud dan seperti mana yang saya telah sebutkan sebentar tadi, Allah Subhanahu Wa Taala menggalakkan kita untuk kita mendirikan malam kita, untuk kita mendirikan sembahyang kita walaupun sedikit, walaupun sedikit tu walaupun separuh kira di di dalam lafaz al-Quran ini lafaz yang telah digunakan di dalam al-Quran ini dia membentuk spesifik kalau kita tak buat sedikit kita buat separuhnya kira lagi sedikit janji kita buat dan juga hadis telah disebutkan oleh Imam At-Tirmizi yang berbunyi alaikum biqiyamil lail fa innahu da'bus salihin qablakum wa huwa qurbatun ila rabbikum wa mukaffiratun lisayyiati wa manhatun lil ithm yang berbunyi yang bermaksud hendaklah kamu mendirikan malam sesungguhnya ia adalah amalan orang-orang yang saleh sebelum kamu dan ia merupakan pendekatan terhadap Allah Subhanahu wa taala dan penghapus dosa dan ia menjadikan kita benteng daripada kita membuat amalan-amalan yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ia bukannya sahaja kalau kita melakukan solat malam merupakan tanda ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, ia juga merupakan benteng ataupun kita dapat mengelakkan diri daripada kita melakukan amalan-amalan yang tidak diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga di dalam hadis yang lain telah disebutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kullalailatin ilas samaid dunya hina ya baqa thuluthul lailil akhi thuluthul lailil akhir yakulu man yad'uni astajib lahu man yasaluni fa'tiyahu wa man yastaghfiruni faghfir fa lahu sesungguhnya Allah Subhanahu wa subhanahu wa ta'ala turun pada setiap malam ke langit dunia pada tiga suku terakhir malam dan Allah Subhanahu Wa Taala berkata, barang siapa yang berdoa kepadaku akan ku kabulkan dan barang siapa yang bertanya kepadaku akan aku menjawabkannya dan barang siapa yang meminta ampun kepadaku akan ku ampunkan dosa-dosanya. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Dan sebagaimana yang telah saya kongsikan hadis sebentar tadi barang siapa yang solat malam ataupun barang siapa yang beribadah di malam hari di mana orang semua tidur nyenyak kalau kita dapat melakukan ibadah kita pada malam hari daripada solat tahajud sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan memperkenankan doa-doa kita kalau kita meminta kepadanya insya-Allah taala dengan izin Allah Subhanahu wa taala akan menguniakan segala apa yang kita minta dan yang paling mustahak sekali yang paling penting sekali kalau kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar untuk diampunkan dosa-dosa kita insya-Allah taala dosa-dosa kita akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala Hadis di dalam Riyadhus Salihin yang berbunyi hadis yang pertama An Ali radhiyallahu anhu qol al witru laysa bihatmin min salatil maktubah walakin sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol Inna Allah witru yuhibbul witra Fa'autiru ya ahlal Qur'an Rawahu Abu Dawud Wa Tirmidhi wa qala hadithun Hasan Dali Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qal Beliau berkata Salat witir itu bukannya wajib Sebagaimana salat yang difardukan Tetapi Rasulullah SAW mengerjakan salat itu dan bersabda Sesungguhnya Allah itu maha witir yakni ganjil Maka lakukan solat witir Ya ini rakannya ganjil wahai ahli Al-Quran. Diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dan Tirmizi dan Tirmizi mengatakan dan Imam Tirmizi mengatakan bahawa ini hadis ini adalah hadis hasan. Solat witir ini berbentuk ganjil bagaimana kalau kita tengok biasanya kalau kita mendirikan solat qiyam pada bulan Ramadan dan juga di luar bulan Ramadan kita akan melakukan solat tahajud ataupun solat tarawih sebanyak lapan rakaat, dua rakaat diikuti juga dengan salam dan kemudiannya kita akan melakukan solat witir sebanyak tiga rakaat yang biasanya kita lakukan kat sini ialah dua rakaat kemudian kita memberikan salam kemudian satu rakaat itu kita memberikan salam yang satu rakaat itulah yang witir witir sebenarnya ini kita melaku, kena melakukan harus dilakukan dalam keadaan yang ganjil bagaimana kalau kita nak tahu perkara itu ganjil kita solat dalam berbentuk satu, tiga, lima dan seterusnya Had bagaimana? Ada tak limit untuk kita melakukan solat witir? Tidak ada Kalau kita nak solat witir satu rakaat diperbolehkan Kalau kita nak solat witir sebanyak tiga rakaat juga diperbolehkan Kalau kita nak solat satu rakaat witir Tapi kita panjangkan solat kita pun tidak ada masalah Kerana Nabi SAW pernah diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha isteri baginda sallallahu alaihi wasallam beliau meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah solat malam satu rakaat beliau membaca suratul baqarah surah al imran dan juga solat nisa sampai kakinya bengkak kemudian Rasul kemudian Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada beliau kenapa kamu wahai Rasulullah solat malam begitu panjang Bahkan dosa-dosa kamu telah diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Tidakkah aku boleh menjadi hamba Allah yang bersyukur?" Tawadulnya Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga beliau walaupun dosa-dosa pada anbiya confirm kita kena percaya dan yakin bahawa dosa-dosa anbiya dan rasul dosa-dosa mereka diampunkan akan tetapi walaupun dosa-dosa nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau tetap juga melakukan solat malam dan juga solat witir solat malam dan juga solat witir ini solat witir diwajibkan kepada anbiya mengikut kata-kata ulama kita. Ha, untuk mereka, mereka diwajibkan untuk solat. Justru itu ada di antara mazhab kita, mazhab mazhab Hanafi mewajibkan pengikut-pengikut ataupun mereka berpegang kepada mazhab Hanafi untuk melakukan solat witir. Hukumnya wajib. Kalau selain mazhab, mazhab kita seumpamanya hukumnya sunnah sunnah yang sangat-sangat digalakkan. Jadi saya nak mengajak kepada para jemaah, terutama diri saya terutama diri saya ini untuk kita menjaga solat malam kita kalau kita mampu. Kalau kita tak mampu buat hari-hari, kita boleh buat kita boleh mula dengan langkah-langkah yang kecil. Mungkin seminggu sekali ataupun 3 4 hari sekali. Jadi perkara ini ataupun amalan ini menjadi sebati di dalam kehidupan seharian kita dan insya-Allah subhanahu insya-Allah kalau kita melakukan amalan ini kehidupan kita insya-Allah akan diberkati rezeki kita akan ditambah oleh Allah subhanahu wa taala sebagaimana kita hamba-hambanya yang bersyukur kepadanya di antara tanda-tanda kita menunjukkan kesyukuran kita kepada Allah subhanahu wa taala kita melakukan solat solat nafilah ataupun solat-solat sunnah. Semoga Allah memberkati kita semua. Semoga Allah menetapkan kita di dalam keimanan dan keislaman dan terhadap sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil wa tawassaw bis sabr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.